Ini apa? Aku lupa tu. Boleh main dua sniper. Pop pop pop. Aku punya sharp buat kan? Pop sharp. Sharp lah aku pakai dua sniper. FW dengan op. Pick 9 kau nak U. Tak kena babi. Oh, delay. Delay lagi sama butuh. Elem. Hot bottom. Tanah, tanah, tanah. Bagi peti anak anjing. Hit dari mana? Top. Okay, stay. Dia ada claymore. Ada sah? Kau jambu. Jangan-jangan aku masuk, babi! Aku letak buat kat bini aku. Mak buat apa? Aku buat perangai. Sampai mana? Empat malam ke? Ini kan? Kata lagi. Sini ya. Apalah aku stop kan. Tidur kau ni. Dah jagi biji jemur lah. Nak buat apa je baju tu? Haa, jagi biji jemur je. Biarlah. Jemur je pun. Tanah satu. Ya. Tengah pasang je. Tengah pasang aku stop. Has been planted. Nanti bisa deh. Hah? Kalau jangan cakap cantu lagi bagus. Cantu-cantu lagi tidur je lah. Cakap kalau ramah aku AFK lah. Dah. Kalau minah aku. Tak ubat. Ada lagi jam satu. Alhamdulillah. Dah sayang lagi. Top. Top dia. Oh, dah Allah pun tak sampai. Bodoh. Bomba tak sampai tangga ini. Tak tahu lebih sayang lebih. Sambalah. Ah, apa-apalah. Apa je? Kau tembak tak kena. Top. Gesek aku. Memang babi. Fire in the hole.
kan? Kena KS. Yes. Bagi. Tak kena. Tu depan tu masuk. So, boom tak masuk. Depan tu tengah-tengah kiri. Mission accomplished. Tu kecil dia babi. Oh, dia mati. Oh, dia tahu. Dia apa? Biarlah bah. Ada depan tu tadi. Mati. Jauh betul. Anak anjing tu lah. Dah sampai bangang bos. A bomb has been planted. Jadi dulu. Tunggu saja dulu. Dia rush lah? Tak. Dekat meeting. Ah. Astaghfirullahaladzim. Aku rasa belum bodoh. Butuh lah. Aku dah tengah E. Tak habis lah tu. Didi. Mission accomplished. Lag mu carry, bos. Hah? Lag mu carry. Alah. Dah. Di. Datang. Datang. Cek je mah. Koko satu. Double kill. Koko best tak jaga. Ultra kill. Kau. Pusat dalam tau. Dia. Mission accomplished. Memang anak sundal lah babi. Aku dah cakap. Oh, lain babi. A bomb has been planted. Mission accomplished.
prisoners. Wait, oh, udah sampai. Rasnya? Dua ras. Lagi tak dua. Ilaha illallahu akbar subhanallah ta'ala rasulullah rabbil alamin subhanallah subhanallah. Oh. Mission failed. Kira guna bentuk tu. Dah lepas ni aku nak beli ini lah. Beli apa? SMG. Beli ghost. SMG. Oh, ini yang beli ghost. Tunnel. Tribok, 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 tribok. Bodoh. Kau mati pun. Kata ke atas. Eh. Tambah. Team victorious.